நமக்கு புரிஞ்சு எதிர்க்கான்.
kalan channel ka. Apa friends, ni amat mel bagam or teacher tu tu nde, ni amak adi bagi or teacher ka. Amak or teacher ka adi bagi. Friends, apa yang amat alado teacher tu tu nde, yang koran jin tu orang kau muka. Yang kedar mak pun ni mana elu, ibu elu teacher kau. Mana full life tu yang mak kau teacher kau.